Okey, ready. Saya lihat semak. Okey, mari kita tengok. Mula-mula yang pertama. Syawal sallallahu alaihi wasallam Muhammad bulan permulaan. Apa maksud dia? Syawal adalah bulan kembalinya manusia kepada fitrah. Diampunkan segala dosanya setelah melakukan ibadah Ramadan selama sebulan. Ini adalah permulaan untuk setiap umat untuk menjaga ibadahnya dengan kebaikan. Okey. Tuan-tuan, kita hari tu dah lalu Syawal kan? Lalu Ramadan sebulan. Kita buat ibadat dalam bulan Ramadan. Sallallahu alaihi wasallam sungguh-sungguh menumpukan ibadat dalam bulan Ramadan sehingga subhanallah sallallahu alaihi wasallam Muhammad, tuan-tuan. Dan kita mengharap apa ni? Kita mengharapkan pengampunan Allah daripada segala dosa-dosa yang kita lakukan sebelum daripada kita masuk Ramadan. Itu sesuai dengan hadis Nabi SAW. Ma Ramadanan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqadda min zambih. Ahlan wasahlan kepada Ustaz Manis Astro Oasis. InsyaAllah Ustaz Manis pun ada dengan kita, alhamdulillah. Salam Allah Syamad. Nabi kata apa? Siapa yang berpuasa dalam bulan Ramadan dengan iman dan harap sungguh-sungguh kepada Allah SWT, maka Allah akan mengampunkan dosa-dosa yang terdahulu. Akmal Mazuki, ahlan wasahlan. Aida Katrina, ahlan wasahlan. Salam Allah Syamad. Syahfar, ahlan wasahlan. Marini Surya, Ayy Arye, Pak Long, Bapak Pak Long, Pak Long Kulim. Tuan-tuan sallallahu alaihi wasallam, bila kita masuk Ramadan, Allah buat apa? Allah ampun dosa-dosa kita. Man qama, siapa yang menghidupkan Ramadan imanan wahtisaban, dengan harap dan sungguh iman dan harap sesungguh, ghufira lahu ma taqab zambi, Allah akan mengampunkan dosa-dosa dahulu. Keluar daripada Ramadan, kembali kepada fitrah. Keluar daripada Ramadan, kembali kepada fitrah. Sebab tu kita raya apa? Hari raya Aidil Fitri, kembali kepada fitrah, bersih daripada dosa-dosa. Jadi sepatutnya keluar-keluar Ramadan kita fresh. Kita fresh daripada dosa-dosa, sallallahu alaihi wasallam. Kita fresh dalam amalan. Tuan-tuan, apa yang menjadi penyebab kita, Allahumma salli alaihi wasallam Muhammad, berat dalam melakukan amalan? Pasal dosa. Susah nak buat amal. Pasal apa? Pasal dosa. Bayangkan kalau kita keluar-keluar daripada Ramadan, dosa kita seluruhnya terampun. Apa akan jadi? Kita fresh. Fresh untuk apa? Fresh untuk kita mudah melakukan ibadat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sepatutnya ni, saya nak pesan ni, Quran jangan tinggal. Tolong tuan-tuan tulis benda ni. Tuan-tuan usaha untuk buat Quran, tolong jangan tinggal terlalu lama. Ni berapa hari dah hari ni? Hari apa Syawal lah? 7 Syawal lah. Macam ya? 7 kan? Mana 7? 8 lah. 8 ke 9 lah? 9 lah. 9 Syawal lah. Tahu tak? 9 lah. Ha. Hari tu kita raya 7 bulan. 7 2 hari lepas kan? Kemarin 8. Hari ni 9 lah. Ha. Ha. 9 hari dah. Ada orang dah tinggal sallallahu alaihi wasallam Muhammad Quran dah 9 hari dah. Ada orang tinggal Quran dah 9 hari dah. Buka balik tuan, buka balik. Tahu pasal apa? Sepatutnya lepas-lepas daripada Ramadan kita ni fresh. Sedap berasa nak baca Quran. Pasal apa? Hati dah bersih daripada dosa. Siapa? Siapa tinggal sunat witir? Angkat tangan. Siapa tiap-tiap malam dah tinggal dah sunat witir? Tak patut kita tinggal sunat witir. Pasal apa? Pasal kita fresh. Dulu kita susah nak buat sunat witir. Pasal dosa duk runtun kita susah nak buat. Patutnya dalam bulan Ramadan dah ampun dosa kita, kita mudah untuk buat sunat witir. Kita mudah untuk bangun pagi-pagi 2 rakaat tahajud. Kita mudah untuk semayang subuh berjemaah dengan keluarga kita dah tak boleh nak pergi masjid. Kita mudah untuk kita semayang isyak secara berjemaah. Mudah untuk kita puasa sunat bahkan. Pasal apa? Pasal kita fresh. Betul tak ni? Patut tak macam tu? Patut tak kita banyak ibadat pasal kita dah terbersih daripada dosa ni? Patut. Tapi pasal apa yang berat lagi? Pasal apa duk puasa berat lagi ni? Pasal apa duk puasa susah lagi? Sallallahu alaihi wasallam. Saya takut dosa tak terampun.
Kalau dosa tak terampun tuan-tuan, kita takut pula pasal doa yang dipanjatkan oleh Nabi SAW. Apa doa Nabi SAW? Apa-apa yang dipanjatkan oleh Malaikat Jibril dan diaminkan oleh Nabi SAW? Apa dia? Mu'idah, celakalah. Man adraka Ramadan falam yughfir lahu aqama qala SAW. Celakalah siapa yang masuk dalam bulan Ramadan tapi dia tak dapat pengampunan. Apa tanda dia dapat pengampunan? Dia masih berat nak buat ibadat. Masih susah nak buat ibadat. Itu kita takut. Tuan-tuan, saya nak minta, boleh tak saya nak minta diri saya nak minta tuan-tuan. Tuan-tuan buktikan yang tuan-tuan bukan orang tu. Tuan-tuan bukan orang yang tak dapat pengampunan. Tuan-tuan, ada time yang kita kena paksa diri kita tuan-tuan. Ni kalau macam orang-orang Allahumma salli ala Muhammad apa? Dia panggil tahun apa? Tahun honeymoon dia panggil. Kalau tiketan apa? Tiketan honeymoon. Tempat lah. Kan, nampak kan? Dulu ada SRP, lepas tu ada PMR, lepas tu ada apa lah, lepas tu PT3, lepas tu tiketan bulan tiketan 5 tu baru ada SPM pula. Kan, tiketan 4 dia panggil honeymoon year. Waktu tu mengaji tak mau, baling buku, study tak mau, malas. Tahu tak kesan dia, impact dia bila SPM lah. Tahu lagi satu tu tuan-tuan, salli Allah sayamat. Tak pasal apa? Pasal momentum dia dah hilang. Kita ni tuan-tuan, boleh tak jangan panjang sangat honeymoon kita ni lepas daripada Ramadan ni? Takut momentum kita hilang. Kita susah. Sebab tu kalau boleh lepas-lepas Ramadan, jangan tangguh lama-lama, terus je pergi puasa sunat. Pasal momentum kita, jaga momentum, jangan duk tarik handbrake lama-lama sangat. Saya nak minta tuan-tuan, tuan-tuan yang duduk dengan saya ni malam ni, saya simak yang menyaksikan melalui page Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Masjid As-Salam, yang menyaksikan melalui Instagram, saya nak minta satu, boleh tak tuan-tuan tolong Quran, tolong buka balik yang mana dah tinggal. Nombor dua, tuan-tuan tolong jaga 2 rakaat tahajud. Yang ketiga, tuan-tuan tolong jaga sunat witir. Yang keempat, tuan-tuan teruskan dengan sembahyang berjemaah macam mana kita duk buat hari itu waktu kita duduk dalam bulan Ramadan. Dan apa sahaja amalan yang tuan-tuan banyak duk buat dalam bulan Ramadan, tuan-tuan boleh tolong buat. Terus buat. Jangan tinggal. Siapa tinggal jaga. Tuan-tuan saya semat. Tak ada. Buktikan ini. Kita nak buktikan yang kita bukan daripada kelompok orang yang tak dapat pengampunan dalam bulan Ramadan. Buktikan tuan-tuan. Teruskan. Ha, Kak Zaitun kata apa? Teruskan, kekalkan momentum Ramadan. Jangan honeymoon lama-lama sangat. Nah, boleh lah. Salih-salih. Kalau boleh nak suruh pergi masjid, tapi masjid tak boleh nak pergi. Ha, buktikan tuan-tuan. Buktikan. Jangan sampai dapat doa Malaikat Jibril alaihissalam. Na'udzubillahi min dzalik. Ha, dalam riwayat yang disebut, yang dipetik oleh ya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala dalam kitabnya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Mukashafa Al-Qulub, dia kata doa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Malaikat Jibril a'abadahullah, orang yang tak dapat pengampunan di sisi Allah ni dalam bulan Ramadan, a'abadahullah, niscaya dia jauh daripada Allah. Apa maksud jauh daripada Allah ni? Allah tak mau pandang ni. Dia jauh pada rahmat dan kasih sayang Allah. Bulan Allah nak ampun seluruh dosa, tapi dia tak dapat pengampunan. Semua orang dapat pengampunan, dia tak dapat pengampunan. Salih Allah Sayyid Muhammad a'abadahullah, nusairi jauh daripada Allah. Allah tak mau pandang dia. Boleh faham tuan-tuan? Ingat, yang pertama, Ramadan bulan permulaan. Permulaan apa ni? Kita dah kembali kepada fitrah. Kita fresh. Kita dah fresh daripada dosa-dosa. Kita bersih daripada dosa-dosa. Buktinya apa? Buktinya kita makin sedap untuk melakukan ibadat. Makin seronok untuk melakukan ibadat. Makin syok, makin ringan untuk kita buat ibadat. Jangan sebaliknya. Jangan sebaliknya. Boleh faham tak?